الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du qala al musannif ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid amin la berkata imam al alama syekh abu al qasim al kushairi semoga Allah ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya ahmad bin ata ar-rudhabari masuk rumah salah seorang sahabatnya dia tidak menemukan tuan rumah. Penghuninya pergi tetapi pintunya tertutup. Dia berkata dalam dirinya, orang ini mengaku sufi tetapi mengapa pintu rumahnya tertutup? Terjah dan pecahkan pintunya. Perintah Ahmad Ar-Ruzabari pada murid-muridnya. Dia dan muridnya kemudian mengumpulkan semua yang ada dalam rumah membawanya ke pasar menjualnya. Lalu kembali pulang dan mereka tinggal dalam rumah tersebut. Ketika pemilik rumahnya tiba, dia tidak mampu berkata apa-apa selain diam. Kemudian isterinya menyusul. Dia masuk ke rumah dengan mengenakan baju luar yang cukup bagus. Baju itu dia lepaskannya sambil berkata, Wahai orang-orang yang tinggal dan rumah, baju ini juga termasuk harta benda yang mesti disingkirkan. Maka jualah. Kata isterinya. Mengapa kamu memberatkan dirimu dengan pilihanmu ini? Tegur suaminya. Diamlah seperti inilah syekh ini menyedarkan kita dan menghukum kita. Masih ada sisa milik kita yang harus kita hinakan. Suami isteri itu diam dan menekuni hidup, menekuri hidup. Bishir bin Haris berkata, memandang pada orang yang bakhir dapat mengeraskan hati. Ia ceritakan bahawa Qais bin Sa'ad bin Ubadah Allah ta'ala anhu sakit. Teman-temannya menangguhkan untuk hadir. Mereka sengaja melambatkan kunjungan. Qais bin Sa'ad menanyakan tentang mereka lalu dijelaskan. Mereka merasa malu tentang hutang mereka yang belum terbayarkan kepada mereka. Semoga Allah menghinakan harta yang mencegah kawan-kawan mengunjungi saya. Kemudian Qais bin Sa'ad memanggil seseorang untuk mengumumkan pesannya yang berbunyi dan siapa mempunyai tanggungan hutang kepada Qais maka dia telah menghalalkannya. Semenjak pengumuman itu banyak pengunjung yang datang sampai pintu rumahnya rosak kerana terdorong pengunjung yang terlalu ramai. Dikatakan pada Abdullah bin Jaafar di Allah Ta'ala Anhu di Allah Ta'ala Anhumah engkau memberikan yang banyak jika diminta dan bakhi dengan yang sedikit jika dicegah Abdullah bin Jaafar kemudian mengatakan sesungguhnya saya memberikan hartaku dan bakhi dengan akalku diceritakan bahawa Abdullah bin Jaafar di Allah Ta'ala Anhu keluar dan menuju, menuju ke sebuah perkarangan. Dia turun dari kudanya lalu memasuki kebun seorang tuang tanah. Dalam kebun itu terdapat seorang budak hitam yang masih remaja. Dia bekerja dengan giat seolah-olah tidak mengenal lelah. Ketika waktu makan tiba, seorang suruhan tuannya membawakan makanan kepadanya lalu segera pulang. Belum sempat dia menyentuh makanan seekor anjing dia masuk kebun dan mendekati budak itu. Budak itu memandang sejenak lalu melemparkan makanan itu pada anjing yang segera melahapnya. Dia melemparkan lagi dan, dan melemparkan lagi sampai makanan makanan yang dibawanya, makanan yang diberikan padanya habis diberikan anjing. Abdullah memperhatikannya dengan saksama. Dia tidak tahan untuk tidak mendekat kepada budak itu. Wahai anak muda, berapa kali sehari engkau dikirimi makanan tuanmu tanya abdul apa yang engkau lihat mengapa engkau mengutamakan anjing ini ini memang bukan bumi anjing tetapi dia datang dari tempat yang sangat jauh dia tentu sangat lapar dan saya tidak suka menolaknya apakah engkau melakukannya setiap hari saya kosongkan dan melipatkan perutku pada hari ini budak itu bermaksud mengatakan lapar Betapa dermawannya budak ini, dia lebih dermawan daripada saya, Abdullah berkata dalam hatinya. Dia kemudian pergi menuju rumah majikan budak hitam itu. Dia membeli kebun budak hitam dan semua peralatan dalam kebun. Lalu memerdekakan budak tersebut sekaligus memberikan kebun itu kepadanya. Dia ceritakan seorang lelaki mendatangi kawannya dan mengetuk pintunya. Dan tuan rumah itu keluar seraya bertanya, untuk apa engkau mendatangiku? Untuk 400 dirham hutangku. Terjemahannya. Untuk 400 dirham hutang hutangku kepada seseorang. Tuan rumah masuk dalam rumah mengambil wang sejumlah yang diperlukan tamunya dan memberikan kepada dia. Setelah tamunya pulang, dia menangis. Istrinya hairan melihat sikap suaminya. Apakah engkau merasa keberatan dengan memenuhi permintaan tamumu itu? Tanya isterinya. Saya menangis kerana sampai tidak mengetahui keadaannya sehingga didatang mengutarakan hajatnya kepada saya. Jawabnya sambil menyekat air mata. <coughs> Utarif bin ash berkata, Jika salah seorang dari kalian memerlukan sesuatu, jika seorang dari kamu memerlukan sesuatu kepada saya, maka ungkapkanlah secara bertulis saya tidak suka melihat hinanya, keperluannya di wajahnya. Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu Salah seorang sahabat yang terkenal di zamannya. Seorang bermaksud memerangkapnya dengan permainan kotor. Maka dia mendatangi tokoh-tokoh masyarakat sambil meninggalkan pesan. Abdullah bin Abbas mengundang kamu semua pada acara jamuan malam makan besok pagi. Orang-orang itu pun akhirnya datang dan memenuhi ruangan rumah Abdullah. "Ada apa ini?" tanya Abdullah bin, Abba, bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhumah, hairan melihat tetamu yang tidak diundang memenuhi rumahnya. Kemudian salah seorang dari mereka menceritakan tentang undangan yang disebarkan kemarin. Abdullah diam. Dia tidak berkata apa-apa selain segera memerintahkan pada pelayannya untuk membeli buah-buahan, roti, daging dan meminta mereka untuk memasaknya dengan baik. Setelah acara jamuan selesai, dia bertanya kepada para wakil, para undangan, apakah acara ini harus? Mesti kami adakan setiap hari. Dia jawab mereka. Kalau begitu, datanglah kalian setiap hari mulai esok. Pesan Abdullah bin Abbas. Muslimin dan Muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kisah-kisah orang-orang yang pemurah. Yang mengetahui kelebihan membelanjakan harta pada jalan Allah dan pada kebaikan kerana mereka mengetahui inilah dia kelebihan di dunia dan kelebihan akhirat dan kerana mereka yakin kepada Allah dan buasang kebaik kepada Allah atas kurnia nikmat kepadanya kerana mereka ialah golongan umat yang bersyukur dan ingin berkongsi kebaikan yang ada yang diberikan oleh Allah kepada mereka kepada orang yang sekeliling mereka maka inilah sifat pemurah yang mereka pelajari daripada Islam yang tercinta yang mulia ini. Sehingga sebahagian mereka menamakan anak-anak mereka dengan maksud yang pemurah. Diceritakan ada seorang lelaki Badui melihat empat orang pemuda yang tampan yang indah. Lalu kata pemuda ini, "Wajah-wajah kamu menunjukkan kamu seorang yang pemurah." Walaupun bukan nama kamu begitu. Keempat-empat pemuda ini membantu badui ini. Dan badui ini berkata wajah awak ni wajah orang baik semua. Kalaupun ibumu tidak memberikan nama-nama yang baik padamu, kamu ialah orang yang baik dan pemurah. Maka bolehkah aku mengetahui siapa namamu? Lalu salah seorang pemuda berkata nama saya ialah Atiyah. Atiyah maksudnya pemberian. Dengan maksud pemurah. Kalau ditanya pada pemuda yang kedua, siapa namamu? Maka jawabnya nama saya ialah Karamah. Ini kemuliaan. Juga memberi maksud pemurah. Dia kepada pemuda yang ketiga siapa namamu? Maka katanya saya bernama Abdul Wasif. Hamba pada Tuhan yang pemurah. Al-Wasif antara nama Allah yang pemurah. Dia kepada pemuda yang keempat siapa namamu? Maka jawab pemuda yang keempat. Nama saya Fadilah. Yang ini kemuliaan. <coughs> Fadilah artinya lebihan kemuliaan keempat-empat nama ini memberi maksud pemurah sama ada Atiyah ataupun Karamah atau Abdul Wasiq atau Fadilah maka pada namanya menzahirkan sifat yang mulia sifat pemurah maka ini cerita sehingga sifat pemurah ini diabadikan pada nama untuk menunjukkan kemuliaan Bahkan <tuh> di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala di mana seorang ulama namanya Imam Ahmad bin Atha Ar-Ruzabari kata Imam Zahabi Al-imam al-Ruzabari ila al-ariful zahid syekhul sufiya. Imam yang arif, lagi zuhud, ketua para sufi pada zamannya. Ruzabari satu kuasa di bumi Syam, bumi Syria. Ruzabari, dia sebuah pada tempat. Di mana dia telah mendidik anak-anaknya ataupun mendidik anak-anak muridnya sebagai pemurah. Dia wafat pada tahun 369 Hijriah. Jadi semua anak-anak muridnya dilatih jadi pemurah. Jangan kedekut. Bahkan Imam Ruzabari ada cara tersendiri mendidik anak-anak muridnya untuk jadi pemurah. Satu hari, mereka mengunjungi rumah salah seorang muridnya. Tiba-tiba dia dapati pintu tertutup. Lalu kata Ruzabari, kalau dia seorang yang sufi, dia tak akan kunci pintunya. Maksudnya, sentiasa bersifat pemurah. Buka pintu. Pada tamu yang datang, pada kawan-kawan datang, tu masuk Lalu Imam Ruzabari menyuruh murid-muridnya supaya pecah pintu tu. Yang kita nak didik dia ni. Jangan kunci pintu. Supaya tetamu-tetamu dia boleh masuk. tetamunya tak perlu menunggu dia luar. Maka dia pecahkan pintu. Kan sekadar dia pecahkan pintu, Al-Imam Ruzabari menyuruh barang-barang dalam rumah ni pergi jual kat pasar tu. Sehingga mereka mendapat hasil jualan dan diberikan kepada orang yang sekeliling Ruzabari. Jadi Imam Ruz Sur Ruzabari bawa sejumlah orang yang miskin, yang memerlukan. Maka dia bawa pada salah seorang anak muridnya yang pemurah. Tapi hari itu anak murid dia tutup pintu. Tutup pintu kunci pintu. Yang kebiasaan dia tak tutup, dia tak kunci pintu. Dia tutup tapi tak kunci. Untuk memudahkan kawan-kawannya perlu hajat untuk masuk ke rumah dia. Dia punya pemurah, pintu sentiasa terbuka. Dia bukan cerita air raya je. Lalu ketika mana muridnya balik bersama isteri dia balik. Tengok diam tak cakap apa. Lalu isterinya menanggalkan pakaiannya. sini pakai beberapa laju jubah. Lalu ditanggalkan pakaian jubah luarnya. Lalu dikatakan, wahai Sheikh, ini satu lagi jubah boleh jual lagi. Boleh jual. Maka Imam Ruzabah ni menjual jual juga jubah. Lebihan. Lalu kata suaminya pada isterinya, kalau kamu diam, dia kan bagus. Tak payah bagi. Lalu kata istrinya, wahai suamiku, guru kita datang mendidik kita untuk jadi pemurah. Pasti ada sesuatu kesilapan kita sehingga dia datang kepada kita dan didik kita dengan cara ini. Ini cara didikan. Syekh Sofiyah Imam Ruzabari Rahmatullahi Alaihi pada murid-murid untuk jadi pemurah. Sehingga tidak dibenarkan tutup pintu atau kunci pintunya untuk dibenarkan siapa pun yang memerlukan masuk. Sila masuk. Siapa nak makan, nak minum masuk. Seolah-olah macam kalau kita beri satu contoh mudah. Kadang kita jemput orang. <coughs> jemput, ha, datang rumah. Kita berilah masa sekian-sekian datang pagi. Tiba kita ada ajak, kita pun keluar pergi pasar. Kunci pintu. Kalau tetamu datang, terpaksa tunggu kat luar. Tetamu tadi mungkin adik beradik kita. Kalau kita tak kunci pintu, atau mungkin kita sorok kunci paling dekat, bila mereka telefon kata dah sampai ni, kita akan kata, -kata dah masuk dulu. Di rumah nampak kunci, tak ada kunci ada buah pasu tu ambil, buka, masuk. Ha, makan dulu ada barang-barang kat dapur. Itu sifat pemurah. Sehingga para tetamu tidak perlu menunggu kat luar. Tidak menunggu pada tempoh yang panjang. Terutama yang orang dekat-dekat dengan kita. Orang-orang yang khusus kita dah janji pertemuan tersebut. Maka ini cara Imam Ar-Ruzabari yang disebut oleh Imam Zahabi sebagai seorang ulama yang pemurah. Dia bukan dia didik anak murid dia pemurah, dia juga seorang yang amat pemurah kepada muridnya dan kepada siapa yang memerlukannya. Dan kisah yang di antara kata-kata yang hebat disebut oleh Bishir. Kata Bishir bin Haris. Jangan tengok muka orang kedekut. Kerana kalau kamu melihat muka orang kedekut, hati kamu akan jadi keras. Jangan kata berkawan orang kedekut. Kita tengok muka dia pun hati keras. Apa maksud hati keras? Maksudnya penyakit tu kena kat ke kita kedekut. Contoh jalan dengan orang kedekut yang berkira semua. Akhirnya kita pun jadi kedekut dengan dia. Dan kita pun jadi kedekut dengan orang lain pula. Sehingga dikatakan jangan menerima jemputan orang yang kedekut. Kerana makanan yang dihidangkan pasti akan menyebabkan kita sakit perut. Contoh kalau yang mengundang kita orang pembuah pergi. Pasti makanan yang disiapkan makanan baik-baik. Sebab -baik. tu dikatakan Wa'am as-sakhiyu Makanan orang pemurah menjadi obat. Wa'amul bakhi da'un. Makanan orang kedekut adalah penyakit. Maksudnya, kalau orang kedekut, jemput kita. Jom datang. Ni kalau kita bertamu rumah dia, dia akan angkat ikan buruk. Benda yang tak segar. Makanan semalam. Makanan tak habis. Semua benda yang tak elok, akhirnya kita pun sakit buruk. Pergi okay, rumah dia sakit perut. Kenapa pergi okay, rumah awak ni makan sakit perut? Rupanya Maggi semalam dia goreng. Malam tu dia balik. daging minggu lepas dia balik. Peti tak habis. Semua yang lama-lama punya -lama, dia bagi. Dia kata ni lama sesuai dengan umur awak pun lama. Kita pun bagi yang lama juga. Akhirnya bila kita makan makanan rumah orang kedekut. Kita akan sakit. Kalau tuan-tuan makan rumah orang pemurah. Dia angkat ikan segar. Udang segar. Ketam segar. Dia pun baru masak. Lalu masak, dia pun panggil tukang masak yang baik, yang bagus. Akhirnya bila kita makan, dia jadi penawar, jadi obat. Bukan sekadar sedap yang menjadi kebiasaan kita cari makanan. Bukan melambangkan sifat pemurah. Akhirnya kita pergi rumah dia, kita pun buat azam. Kalau saya buat jamuan nak buat macam dia. Kalau kita pergi rumah orang pemurah ni, dia setiap dengan starter buahnya, dengan dessert, dengan bubur sekian-sekian, lepas tu sekian-sekian-sekian. Kita pun tengok lain kali kalau saya saya nak buat macam. Ini. Kita pergi jamuan kahwin orang pun murah. Orang murah makan banyak. Kita pun fikir kalau anak saya kahwin macam ni saya nak buat. Kita pergi jamuan kahwin orang kedekut. Dia angkat biskut kering macam tu lah. Bagi dua potong. Angkat air lebih kurang. Dia panggil air balang. Air tawa dia panggil. Air balang je tak. Kita minum pun sejuk dah. Air panas tu dah sejuk. Akhirnya kita pun duk fikir ni kalau buat macam ni bajet juga kita kena duk juga jadi. Sebab so, itu kata Bisyir, kalau kita lihat orang kedekut hati kita pun keras. Kalau kita berkawan dengan dia hati kita mati terus. Tentang, -tentang kawan kedekut sebab itu kawan-kawan ini dia mempengaruhi perangai kita. Semua kawan pasti meninggalkan kesan perangai tertentu. Kalau berkawan seorang 5 tahun ke 10 tahun dia akan meninggalkan kesan-kesan tertentu. Kalau tuan-tuan kawan dengan orang suka ngumpat, kita pun sama. Kalau kita kawan dengan orang yang tak suka bercakap hal orang lain, kita pun sama. Kalau kita berkawan dengan orang suka fitnah, suka wasang keburuk, kita pun sama. Kalau pun kita tak cakap macam dia, kita menerima saham macam dia. Tapi kalau kita berkawan dengan orang baik-baik, orang soleh, yang mempengaruhi kita. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran tentang kawan yang menjadi musuh di hari akhirat kelak. Kalau tidak kerana ada pengaruhnya. Al akhilla yauma izim ba'duhum li ba'din aduun illa al muttaqin. Kawan-kawan di dunia menjadi musuh akhirat kelak. Melainkan orang-orang yang bertakwa. Maka cerita tentang penyesalan seorang berkata, ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila. Aduhai celakanya kalau aku tidak jadikan dia kawanku di dunia dulu. Ini antara lafaz penyesalan akhirat kelak menyesal pilih kawan. Sebab itu kawan ialah amanah dan kawan ialah ibadat. Kawan ialah agama. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u 'ala dini khalilihi wal yanzur man yukhalil." Seseorang itu mengikut agama kawannya, maka tengok siapa kawannya. Kalau nak tahu perangai seorang, tak perlu tak perlu tanya dia siapa. Tanya dia kawan siapa. Kalau nak tahu perangai dia, nak tanya dia awak ni suka tak mati ilmu. Awak ni suka tak ke masjid? Awak ni suka tak buat itu, buat ini? Tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan jangan tanya dia. Dia akan helak. Tuan-tuan tanya, siapa kawan awak? Dia pun sebut kawan fulan, bin fulan. Lalu kita pun tahu puatakannya. Kalau dia sebut semua orang, -orang Indonesia, kita tahu kecenderungannya. Maka itulah kecenderungan. Dia kawan dengan gangster-gangster, kita dah tahu kecenderungannya. Oleh itu, bila kita berkawan seorang, tanya dia, siapa kawan awak? Kerana kita membina jaringan. Datang dengan kawan dia, dah seorang dia. Tanya awak sebelum, sebelum saya kawan awak, awak kawan siapa? Siapa kawan-kawan awak? Kalau dia beritahu kawan-kawannya dan kita dapat membaca kecenderungannya. Dia cerita ni orang alim, orang soleh, sekian-sekian. Kita pun akan selamat. Ini cerita orang bakhir. Bakhir ni dia bawa musibah. Bukan kepada orang lain, masuk pada dirinya. Ni orang bakhir kadang, dia nak belanja untuk diri dia pun dia kerikuk. Akhirnya dia memudarakkan diri. Di sebalik harta dia banyak, tapi dia tak mampu menikmatinya. Kan dia bakir pada diri dia. Lepas itu, dia sebut dalam hadis. Inna yuhibbu iza an'ama ala abdihi an yara athara ni'mat an yara athara ni'matihi alaihi. Allah Ta'ala suka kalau Allah beri satu nikmat, Allah nak tengok kesan nikmat pada diri seorang hamba. Kita tahu starter ataupun permulaan ke kita tengok, bila orang tu dia pemurah pada dirinya, itu peringkat untuk dia pemurah pada orang lain. Tapi kalau orang tu kedekut pada dirinya, maka kena hati-hati. Maka dengan orang lain lebih dia kedekut. Dia untuk diri dia pun dia berkira. Maka dengan orang lain dia akan berkira juga. Secara logik begitu. Walaupun ada kalangan orang tertentu yang dikedekut pada dirinya tapi pemurah pada orang lain. Tapi ini benda yang rare. Jarang. Kerana apa yang menjadi sifat kita pada diri kita, ia akan menjadi sifat kita pada orang lain. Ini secara umum. Ada satu kisah yang disebut di sini tentang kes bin Sa'ad bin Ubadah. Bagaimana kita cerita sebelum ini Sa'ad bin Ubadah, keluarga yang pemurah, seorang yang hebat. Di mana kes ini satu hari dia jatuh sakit. Tapi dia tengok tak ada orang melawat dia. Dia pun hebat. Sebab orang-orang soleh dia suka orang datang melawatnya kerana setiap pelawat datang membawa malaikat. Dia sebut dalam hadis yang sahih yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Kalau siapa yang keluar menziarahi orang sakit, dia akan diikuti dengan oleh 4000 orang malaikat. Sama ada dia menziarahinya pagi ataupun petang. Sebab kalau kita sakit, kita nak orang ziarah kita bukan kerana asas nak hilang boring kita semata-mata. Tapi sebenarnya setiap pelawat ataupun oh awad, dia panggil a'id, adalah orang yang membawa keberkatan. Sebab tu hugi kalau kita sakit, orang tak ziarah. Maksudnya, kita maklumkan orang ni untuk dia menziarah kita supaya kita dapat kebaikan malaikat bersama dengan dia tu. Yang datang. Dan malaikat ini memohon keampunan untuk yang menziarahi dan kebaikan pada yang diziarahi. Sebab tu disebut dalam hadis yang sahih tentang hakul muslim alal muslim hak orang Islam atau orang Islam yang lain. Lima. Tapi wayat yang lain menyebut enam. Antaranya, antaranya ialah ia datul mariyut. Manziarah orang sakit. Dan manziarah orang sakit ini ialah manifestasi daripada sifat pemurah dengan waktu. Contohnya kita ni ada waktu. Kita kedekut atau kak, tak kedekut? Kalau kita tak nak ziarah orang sakit, kita kedekut waktu kita. Sebab kita fikir untuk kita je. Sehingga kita tidak mahu melapangkan waktu kita pada orang-orang yang dekat dengan kita. Termasuk ziarah orang sakit itu tanda orang pemurah dengan waktu. Termasuk orang yang mengikuti kematian ataupun tasyi' al-janaz is yang mengikuti orang-orang yang mati, ini pemurah waktu. Termasuk orang qada'ul hajati akhi menyempurnakan hajat saudaranya. Ini orang pemurah. Yang dia sanggup ketepikan keperluan masanya untuk dirinya untuk orang lain. Dia dengar kawan dia tayar pancik, dia dengar kawan dia ada musibah. Kereta rosak tengah jalan. sebab Dia meluangkan masa. Perbuatannya ini lebih baik daripada etikah dia bersikap Nabi selama sebulan. Kenapa? Kerana dia telah bersifat pemurah dengan waktu. Tentang Nabi SAW, disebabkan kesibukan Rasulullah beribadah, ta'at, kesibukan Nabi SAW dan hal-hal kekeluargaannya. Kita dapat bayangkan Rasulullah dengan keluarga besar dia. Dengan anak dia, anak angkat dia dengan cucunya. Tak ada keluarga sebesar itu. Kita ada seorang isteri pun rasa dah besar keluarga. Ni Rasulullah ni. Dengan sembilan orang isteri baginda. Dengan anak cucu baginda sahabat. Tapi Rasulullah punya masa yang banyak untuk dia bersama dengan sahabat. Sehingga baginda kenal punya waktu yang cukup. Sekiranya Rasulullah mengenali sahabat dia. Kata bila kita bersahabat, kita dah beri sifat pemurah kita. Masa. Kadang mana tuan-tuan kena beri masa pada sahabat? Kadang kita mengenali dia. Rasulullah SAW kenal nama siapa, sekian-sekian tahu. Duduk kat mana, ceruk mana. Bahkan dikatakan bila bertemu seorang maka tanya kepadanya tentangnya, tentang keluarganya dan tentang pekerjaannya. Tanya. Kenapa? Kerana ia berkait dengan banyak perkara. Kadang-kadang kita boleh bantu pekerjaan dia. Kadang-kadang kita perlukan bantuan pekerjaannya. Awak kerja apa? Saya kerja pasal ikon. Bila rumah kita rosak ikon, kita ringat dia ni. Dia ada seorang ni kerja pasal ekor. Kita tolong dia dan ditolong kita. Dan wujud persahabatan lebih baik. Tanya awak kerja apa? Bukan nak tahu gaji dia berapa, gaji tu sensitif. Tanya kerja, kerja. Pertanyaan pekerjaan bukan benda sensitif. Awak kerja apa? Dan kita ada lah sikit-sikit kerja. Kita tahu lah kerja apa. Sebab ada manfaat untuk saudara kita. Juga manfaat untuk kita. Kalau tanya kita nama apa, keluarga kita siapa. Untuk dia mengenali. Sebab kalau kita sebut nama kita saja nama ni sama. Boleh sebut keluarga, dia akan memberi pengkhususan dari sudut orang mengenali kita. Atau tempat tinggal kita. Dan nama-nama semua sama. Nama Zaid belakang. Ini Zaid kat mana ni? Zaid kampung lubuk hantu ke? Kampung lubuk Cina ke? Tak tahu. Ataupun kampung uh, siang sekian tempat. Jadi ia membezakan. Dan pekerjaan juga membezakan. Tanya-tanya pekerjaan ni. Tak ada air apa. Awak oh, apa saya cikgu? Oh cikgu. Anjur, sekolah mana sekian-sekian. kita betul ingat nak hantar anak kita sekolah. Kita betul ingat oh, ada cikgu ni. Boleh tolong, tolong tengok anak kita. Nah, ini kerja apa? Saya kerja uh, petani misalnya. Oh kita pun tahu hasil tanaman untuk yang kita nak beli. Maka ini ruang masa. Orang yang pemurah menginfakkan masa untuk sahabat. Ini orang pemurah. Ini orang masa untuk dia, keluarga dia je. Dia rugi besar. Sebab saya katakan dalam di hari akhirat kelak antara orang yang paling beruntung orang yang punya sahabat yang banyak dan mereka sahabat yang soleh. Kali syafaat setiap sahabat itu ada syafaat. Kalau persahabatan ini tidak penting, tidak mungkin Rasul punya puluhan ribu sahabat. Dan Nabi menamakan semua ini sahabat. Supaya kita faham tentang kelebihan menginfakkan waktu untuk sahabat. Itu sifat pemurah. Kalau tuan-tuan tengok orang ni ada masa untuk bersahabat, dia ni pemurah waktu. Kalau dia tak ada masa Cik keluarga dia ini ke dekuk Dekuk waktu dia Si orang kena infak Termasuk ziarah orang sakit Ini infak waktu Gila sekejap Bukan semua pergi Tidur empat hari rumah sakit Gila beberapa minit Ada bertemu muka Berdoa Mendoakan kesembuhan Dah cukup Kan itu bila saat bin Ubadah Kris bin Sa'ab bin Ubadah dia tengok tak ada orang ziarah dia, dia susah hati. Bukan sebab dia tak glamour, bukan cerita glamour. Cerita kebaikan dia nak. No. Akhirnya kata isterinya, dah ni dia orang ni bang, semua hutang dengan abang. Malu tunjuk muka. Tak tak bayar. Oh? Kalau begitu, kata Sa'ad, panggil seorang. Ni wakil Sa'ad. Sebab wakil kes bin Sa'ad bin Ubadah. Beritahu siapa yang hutang kau, aku halal semua. Kita boleh sebut halal penuh datang ziarah. Sampai pecah pintu. Saat kisah bin Sa'ab bin Ubadah dia punya watak, setiap kali dia meniaga dan dia untung dia akan buat perisian siapa nak hutang datang jumpa aku setiap kali dia meniaga, dia untung dia akan kata, siapa nak hutang, datang dan setiap kali itu dia juga akan bersedekah sebahagiannya dia akan buat kebaikan tertentu sebahagiannya, sehinggalah apa yang diperolehnya itu dimanfaatkan oleh semua orang, ni kita baca kisah Abdul Rahman bin Auf di Allah Ta'ala Anhu Tuan sahabat yang pemurah Bila Abdul Rahman bin Auf di Allah Ta'ala Anhu Dia baca dalam manakib Kisahnya Satu pertiga penduduk Madinah Berhutang dengan Abdul Rahman bin Auf Satu pertiga Dan satu pertiga penduduk Madinah Dibayar hutang oleh Abdul Rahman bin Auf Dan satu pertiga lagi penduduk Madinah Diberi bantuan khusus oleh Abdul Rahman bin Auf Bayangkan 3 per 3 penduduk Madinah semua dapat manfaat daripada Abdul Rahman bin Auf. Ini bank Islam yang hebat. Bukan bank namanya Islam. Lepas tu kerak kita. Ini benar-benar bank Islam yang memberi manfaat pada umat. Yang mana Abdul Rahman bin Auf kalau tuan-tuan baca bagaimana jut, jawat atau sahak sifat pemurahnya satu per tiga penduduk Madinah tu semua berhutang. Yang kata tiga penduduk Madinah ada kalau kata penduduk Madinah tu 90 ribu katakan dia 30 ribu hutang dia duit dia punya banyak duit dia dan begitu dia beri manfaat duit dia dan satu per tiga lagi yang dia tolong bayar hutang ada hutang saya tolong bayar yang satu per tiga lagi mendapat bantuan dia yang miskin-miskin saya bantu Atta bila dia meninggal dunia masih lagi setiap salah satu daripada istrinya, Selama ada empat orang istri jangan marah sangat oh, Ini sahabat ni poligami. Ini Abdul Rahman bin Auf setiap isterinya meng... mewarisi harta sebanyak 80,000 keping emas. 80,000 dinar dina. Setiap isterinya. Itu bahagian isi satu per 8, bagi empat. Berarti satu per tiga puluh. Isteri ni bahagian dia kalau suami mati, satu per 8. Kalau ada dua orang, satu per 8, bagi dua. Dia satu per enam belas. Kalau isteri tiga Satu per bagi tiga ini dapat satu per dua per empat Dia keluar kalau Ni empat orang Satu per tiga puluh dua Pun puluh ribu dinar Jadi dia punya banyak duit dia Kaya Tapi kaya dia tuan-tuan Dia tidak pernah meninggalkan solat jemaah dan tidak pernah terlepas peperangan walaupun satu pun daripada Nabi SAW. Semua perang Rasulullah dia duduk depan. Sehingga kesudahannya kakinya tempang. Orang kaya yang tempang, Abdul Rahman bin Auf. Dia peduli apa tempang? Kerana ketempangan ini berlaku pada jalan Allah dalam perang Uhud. Perang Uhud, dia dicederakan sehingga kakinya apa ni cacat kekal. OKU. Okay OKU okay dia. Tetapi OKU okay yang beri manfaat pada umat. Ini kisah-kisah orang pembawa. Yang kembali pada kisah Qais misal bin ambil bin yang kita katakan bila dihalang halalkan hutang dia, dia datang ini kelebihan beliau dia sudut sifat pemurah dia ceritakan salah seorang sahabat yang pemurah namanya Abdullah bin Ja'far ja bin Abi Talib Abdullah bin Ja'far ja At-Tayyab bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ini Abdullah bin Ja'far ja sahabat Rasulullah dia lahir pada tahun 1 Hijrah dan meninggal tahun 80 Hijriah pada usia 80 tahun bukan dikatakan di kalangan orang Islam dia paling pemurah. Sehingga beliau digelar sebagai Bahrujud, lautan pemurah. Bahkan beliau dianggap sebagai misalang dan contoh orang yang paling pemurah dalam dunia Islam. Siapa? Abdullah bin Jaafar. Kita kenal di Jaafar. Jaafar bin Abi Talib. Yang syahid dalam perang-perang perang perang Mu'tah Pada tahun 8 Hijrah. Yang dipotong tangannya, kanan dan kirinya. Lalu gugur syahid dengan 70 tikaman di badannya. Dan Rasulullah melihatnya berterbangan dalam syurga dengan sayapnya. Sehingga digelar Ja'far At-Tayyab. Ja'far yang yang terbang. Tayyab maksudnya pilot. Ja'far si pilot. Tapi dalam terjemahan ini Ja'far At-Tayyab. Ja'far yang punya sayap. Sebab Ja'far salah satu sahabat yang bergerak ke syurga dengan sayap. Kerana kedua tangan dipotong Allah gantikan dengan sayap. Untuk dia berterbangan bebas dalam syurga. Walau belum diputuskan syurga. Contoh kita syurga dengan ke ni lepas berlaku kiamat. Tapi Ja'far bin Abi Talib sudah mendapat kemuliaan itu. Untuk dibebas dalam syurga. Tapi belum mendiaminya lagi. Untuk bebas dalam syurga bergerak. Bayangkan dia dah mendapat nikmat. Dia ada anak namanya Abdullah. Tentang waktu Islam kena tindas, maka Ja'far berhijrah ke Habasyah bersama isterinya Asma binti Umais. Asma binti Umais Ila adik beradik dengan isteri Rasulullah bernama Maimunah binti Haris dan Maimunah binti Khuzaimah. Dua orang isteri Rasulullah merupakan adik beradik kepada Asma binti Umais. Allah Ta'ala Lalu mereka pun berhijrah ke Habasyah. Ini cerita sikit. Hijrah ke Habasyah. Dan di sana Asma baru kahwin dengan suaminya Ja'far ja dan beranak kat sana. Keluar nama anak Abdullah. Abdullah keluar. Maka ketika mana umat Islam sudah berkukuh di Madinah, maka Ja'far ja daripada Habasyah bersama isteri Asmat dan anaknya Abdullah berpindah atau berhijrah ke Madinah. Digelar sebagai sahabat dua hijrah. Itu gelaran kepada Abdullah bin Ja'far. Ja dan ayahnya juga begitu. Dan ketika itu usianya tujuh tahun. Ini hampir tujuh tahun dibuat buat di Habasyah. Membesar di Habasyah. Sampai di Madinah, rakan sebaya dia namanya Abdullah bin Zubay. Abdullah bin Zubay bin Awak. Dia sama bayi. Umur tujuh tahun. Waktu sampai ke Madinah pada tahun ke-7 Hijri. Lalu Rasulullah kata, wahai Abdullah, Ini dua Abdullah. Abdullah bin Zubay dan Abdullah bin Ja'far. Hulurkan tanganmu, berbaikah kepadaku. Dan dia sahabat paling kecil yang berbaikah dengan Rasul. Umur tujuh tahun dah baikah. Maksudnya tujuh tahun tu dah ikut kuliah lah. Baik lah. Berbaik lah dengan Nabi SAW. Lalu ayahnya pun pergi perang. Muqtah. Akhirnya ayahnya gugur syahid. Bila ayahnya gugur syahid. Maka Rasulullah menjaga segala keperluan. Keluarga Jamfah. Keluarga miskin rasanya. Dan Asma' berkahwin dengan. Selepas. Kewafatan suaminya. Berkahwin dengan Abaqar Siddiq. Dan selepas Abaqar. Bila berkahwin dengan Bakar Siddiq lahir seorang anak namanya Muhammad. Ini adik beradik pada Abdullah. Muhammad bin Abi Bakar. Tapi mak sama. Adik beradik seibu. Kalau Bakar wafat pada tahun 13 Hijriah, maka Asma binti Umais berkahwin dengan Sayyidina Ali. Dan lahir seorang anak namanya Yahya. Jadi ada Muhammad, ada Yahya, ada Abdullah. Ini tiga beradik seibu. Dan Asma akhirnya mati, wafat. Di sisi Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ini suami tak akhiri, ialah Ali bin Abi Talib. Sebelum itu ialah Ja'far. Lepas itu Abaqah Siddiq. Dan selepas itu ialah Ali. Dan Asma' ni dia pandai mandi jenazah. Dia memang kerja dia mandi jenazah. Kali itu Abaqah muasiat kepada Asma' mandikan jenazah dia. Dan Asma' memandikan jenazah Abaqah, suami dia. Untuk menunjukkan uh, tentang ke kelebihan, boleh suami isteri memandikan jenazah suami. Tapi ini siang kuatlah. lah. Ini belum mandi dah rebah nangis tak payah lah. Ini mandi sendirilah. Ini isteri yang kuat. Ada isteri tu dia kuat. Walaupun suami dia meninggal, dia kuat. Sebab dia asmak. Encik Umar ni perempuan yang kuat. Semangat dia. Dan itu Abu Bakar mengasihatkan pada asmak supaya memandikan jenazahnya. Untuk apa? Kena menjaga aib dan uh, maruah. Sebab mandi jenazah ni tuan-tuan. Ialah ibarat kepada menjaga aib. Dan orang yang paling kita percaya dan menjaga aib kita, orang yang paling amanah agama. Jadi kita tak suruh ikut say orang mandi jenazah kita yang dok duk selak aurat kita sesuka-suka tanpa rasa amanah dan malu. Dok kebel cerita lepas mandi pula. Ini orang bukan amanah. Lepas tu Abah Kak Sidik suruh isteri dia. Asmat, kalau kau mati, kamu mandikan. Ini kisah kemuliaan Asmat binti Umay s.a.w. Pemandi jenazah yang terkenal. Dan memandikan suaminya sendiri. Seorang Suam perempuan yang hebat yang saya kata bukan calang-calang seorang isteri nak mandikan suami dia yang sudah meninggal dunia melainkan orang yang kuat semangat baik kembali cerita Abdullah Allah lapangkan rezeki Abdullah sehingga dia jadi kaya raya kaya, kaya sungguh dia lepas tu contoh dengan kenikmatan kaya kekayaannya maka dia tak jadikan kekayaan itu untuk kesombongan melainkan jalan kebaikan yang Rasulullah ajar zahaba ahlud bil ujur orang kaya yang membawa pahala banyak kita rugilah kalau kita berada pada satu posisi yang baik. Kita tak manfaatkan untuk cari lebih baik agama kita ataupun lebih banyak pahala kita. Orang yang banyak ilmu, rugilah dia tak ceramah, dia tak beri nasihat, dia tak sampai ke Rugi besar. Orang yang ada harta, rugilah dia tak manfaatkan dengan pemurah. Rugi besar. Walau kalau keperluannya cuma sikit. Dah habis keperluan kamu, maka berikan pada orang lain. Infakkan. Yang penuhi keperluan kamu, supaya Iblis semangat untuk kamu infak. Kamu nak infak. Kerana setiap kali kita infak, Allah infakkan kita. Sebab itu disebut anfik. Yumfak alih. Kamu belanjakan, kamu infakkan, Allah infakkan pada kamu. Maka rasa pesan pada bila wai bila. Rajin-rajinlah bersedekah, jangan takut sedikit. Daripada Tuhan yang mempunyai kekayaan yang banyak. Artinya, kamu ni kalau sedekah jangan takut harta kamu sikit. Sebab harta kamu di situ, Tuhan kamu yang maha banyak harta ni. Tuhan yang akan berikan. Maka ini sahabat yang mulia ini Abdullah bin Ja'far radhiyallahu taala Kadang-kadang orang kata kenapa kamu suka beri banyak ke orang? Kadang-kadang beri sikit pun kamu beri lagi. Kata Abdullah bin Ja'far "Ya aku beri apa yang banyaknya Allah beri pada aku dan aku bakhil dengan akal aku." Maksudnya aku tak nak fikir bukan-bukan tentang apa yang aku infakkan. Kata kita ni kadang-kadang terlalu pemurah memberi akal ini berfikir. Sehingga menakutkan kita buat baik. Contoh gini lah. Contoh nak bangun kiam mulai. Akal pun berfikir. Nanti kalau bangun kiam esok ngantuk. Esok ngantuk. Baik jangan bangun. Ini akal yang terlalu pemurah. Kita beri ruang dia berfikir sehingga dia tutup kebaikan. Ini kalau aku sedekah korang, ambillah duit aku. Kalau aku infak, ambillah duit aku. Aku pun nak guna. Ini akal yang kita beri dia ruang berfikir dengan cara yang membahayakan kita. Sebab banyak kali akal hari ini berfikir lalu menutup pintu kebaikan. Akal sahaja berfikir untuk membuka pintu kebaikan. Tapi ramai hari ini kalau kita tanya kenapa orang tu tak nak buat baik itu dan ini. Kerana akalnya berfikir demikian. Sebab itu kata Abdullah bin Ja'far. Aku pemurah dengan apa yang aku ada dan aku kedekut dengan apa yang ada pada akal. Aku. Dan aku tak bagi akal aku berfikir nanti bagi habis duit. No, tak ada ruang itu berfikir. Tentang so, rezeki ni, bila kita terlalu mengunci rezeki dengan akal kita, maka kita akan menjadi fakir. Rezeki tidak boleh dikunci dengan akal. Tentang dengan bahasa akal ni, oh, saya dapat banyak ni, belanja banyak ni, tinggal banyak ni. Nah, itu akal kita secara logik juga. Berapa gaji awak? RM5,000. Tak so, tolak rumah, tolak kereta, tolak keperluan isteri, tolak keperluan anak-anak. Eh, bakilah RM1,000, katakan. RM1,000 okay, ni kita simpanlah. Tahu, RM12,000. Tuan-tuan guna merancang. Dia tak, dia, dia, tak jadi macam tu. Cuba tuan-tuan buat. Ni bulan ni buat. Cuba buat, buat. bulan ni. Setiap bulan ni saya nak fikir. Saya punya gaji 2K. So saya 2K. Jadi 4K. Tolak umur 800. Dia okay, akan kulit semua. Akhirnya dia jadi apa? Adakah dia jadi macam kita fikir? Tak. Akhirnya tanpa kita sedar datang rezeki yang macam ni. Macam ni kita tak sedar. Tanpa kita sedar datang musibah macam ni. Macam ni. Dia pun tak jadi macam tu. Lepas tu akal ni jangan mengunci pergerakan rezeki. Merancang pergerakan rezeki tidak salah. Mengunci pergerakan rezeki itu salah. Salah saya dah tak ada sumber lain dah. Ni jangan kata macam tu. Kata banyak mana Allah selamatkan harta kita. Allah datangkan rezeki yang tanpa kita sangka. Dalam banyak hal. Kadang-kadang kita dapat jiran-jiran yang baik. Ni buat antar makanan. Itu rezeki yang kita tak sangka. Kadang-kadang Allah selamatkan kita daripada banyak musibah, kemenangan itu dan ini. Rezeki yang kita tak sangka. Semua benda ni yang kita tak sangka. Sebab tu jangan kunci rezeki kita dengan akal. Biasanya kita menjadi sekedekuk-kedekuk manusia. Sebab kita dah lock akal. Macam ni duit macam ni. Sebab tu okey dah. EPF pencin banyak ni. Kalau buat macam ni tak habis lah. Dua tahun pencing, licin lah duit saya. Dan kadang, kadang tak sampai dua tahun. Dua hari je. Kena scan habis licin. Akal jangan mengunci kebaikan harta. Sebab sifat harta menjadi baik bila ia mengalir. Bukan bila bertakung. Dia akan membusuk. Harta tadi dia jadikan dia sebagai sungai yang mengalir. Takkan habis, bukan bersih. Bukan berkat, bukan mulia. Maka ini di sini kita sebut kebahkilan ak akal. Dalam mengunci kebaikan, jangan dibiarkan. Biar akal ini dia membuka kunci-kunci kebaikan. Bukan kerja akal kita untuk tutup pintu kebaikan. Takkan saya tolong dia, nanti dia begitu, nanti dia begini. Kita tutup pemikiran yang menutup kebaikan. Tapi biar akal kita sentiasa membuka kunci-kunci kebaikan. Ada kebaikan tertutup dengan orang tertentu. Buka dia. Ada kebaikan tertutup dengan sebab waktu. Ada kebaikan tertutup dengan sebab perangai seseorang. Saya tak naklah tolong dia. Dia jahat mulut dia. Lalu kita kata kalau awak baik dengan dia, apa mudara dia? Tapi dia mulut jahat. Kita buat baik pun dia tak terima kasih juga. Tapi nilai kebaikan tu bukan nilai orangnya. Sebab yang beri pahala atas kebaikan tu Allah. Dan ini yang Allah tegur Abu Bakar Siddiq. Waktu dia tak nak beri kepada Mistah bin Uthal. Disebabkan Mistah ni mulut jahat. Dia yang memfitnah anaknya Aisyah dengan fitnah yang tak baik. Tapi Mistah ni orang miskin. Sebab kita ada orang miskin mulut jahat. Dia tak sedar dia miskin mulut jahat dia. Tapi ini tidak akan menjadikan menutup pintu kebaikan kita. Kadang-kadang kita dengar ada orang miskin tak semayang. Ada orang miskin tak pergi masjid musak. Ada orang miskin suka berjudi. Ada orang miskin suka. Kita tengok dia dah miskin kemudian berkumpul kejahatan yang tak patut dia buat. Apakah ini menolak ataupun menutup pintu kebaikan kita pada dia? Jawapannya kita. Ustaz dia tak solat. Boleh tak beri zakat pada orang tak solat? Boleh. Kerana zakat itu beri bukan sebab asalnya solat asal dia miskin. Kerana itu mungkin mendorong dia solat. Mungkin. Boleh tak ustaz beri zakat pada orang yang isi okok misalnya. Orang yang sekian-sekian pun -sekian orang, orang pakai seluar pendek. Orang pasik. Tak, kalau dia miskin maka berikan pada dia. Haknya kerana kemiskinan. Hak buruk perangai itu kita cerita lain. Mungkin dengan kebaikan kita beri menutup atau menimbulkan rasa malu dia untuk buat benda tersebut. Kerana kita dah belajar banyak tentang hukum akal. Bahkan kebaikan tu diberikan kerana ada kemuliaan tertentu yang ada pada dia. Sebagai contoh, kemuliaan silaturahim. Walaupun ustaz saya punya adik-beradik, perangai dia tak pernah hargai saya, gini. Tata itu isu lain. Isu berbuat baik pada silaturahim ini dapat ganjaran yang besar. Ini disebut dalam hadis tentang seorang sahabat mengadu silaturahimnya yang dingin. Saya je yang menyambung, dia tak menyambung. Dengan bahasa mudah Ustaz saya je ke rumah dia Dia tak pernah ke rumah saya Saya je duk Ulur muka tunjuk ke dia Dia tak nak ulur muka dia tunjuk ke saya Saya yang beri duit kat dia Tolong dia Dia tak pernah fikir nak tolong saya Anak-anak saya Kata kita tidak berbuat baik secara mukafi Laisal wasi bil mukafi Bukanlah penghubung selaturan itu dengan cara mukafi Apa maksud mukafi? Dia okey, kita okey Dia tak okey, kita lagi tak okey Itu mukafi lah dia buat baik, kita buat baik. Dia buat jahat, jangan harap aku buat baik kat dia. Itu bukan bahasa orang baik. Itu bahasa manusia biasa. Dan itu juga mungkin bahasa binatang. Contoh buat, buat, buat baik pada binatang, binatang tu buat baik pada kita. Contoh tenang binatang, binatang tu tunggu masa tenang kita, musim korban ni. Tenang kita. Ini panggil mukafi. Dalam Islam, Nabi kata, Laisal wasi bil mukafi. Bukanlah orang yang sama seletur rahim kerana yang sana berbalas baik pada dia. Yang sama silaturahim ini, yang dia putuskan, tuan-tuan sambung. ah ha, itu panggil sama ini. Dia dingin sedingin-dinginnya. Hampir basi dah kalau nasi. Ini, ini bukan nasi dingin, ni Ini nasi basi. Silaturahim kita dah basi lah. Tapi tuan, tuan kita cari ruang. Macam mana saya boleh buat baik ini? Kalau memang melalui orang, kadang-kadang kita tolong dia direct, tak nak dia sombong ego. Jangan. Kita pun melalui orang lain tolong-tolong dia. Tadi ni silaturahim rahim dia, saya nak jaga. dia ada setengah-setengah silatul -setengah rahim bila kita yang tolong dia, dia macam saya sendiri, tak nak. tak nak. Sebab nak tunjuk ego dia, saya tak pernah dapat bantuan, tolongan daripada orang ni. Dan untuk justifikan pada orang lain untuk buruk-burukkan rahim dia. Itu abang saya nampak je kaya, kedekuk dengan saya. Kedekuk. Setelah bila, bila diberi, dia beri, dia ngelak. Sebagai contoh, contoh. Ada orang kena macam tu. Maka dia beri melalui di orang lain. Beri melalui orang lain Kerana dia adalah wasil Itu wasil Penyambung silaturahim. rahim Itu kata Rasul Bukan orang sama selatu rahim Sebab orang tu okey Kita okey Sama selatu rahim Bila dia tak okey Kita okey Begitu okay, sama selatu Kerana mudah Tuan-tuan mudah tuan, tuan berhubung dengan orang yang okey Yang susahnya Kita berhubung dengan orang yang tak okey Dapat pok sedara yang tak okey gitu. Mana kita nak hubung dengan dia Dapat mak saudara yang tak okey kita. Ini kalau gimau dia tak jumpa pun naik. Dia orang kat bawah. Macam mana kita nak okey dengan dia? Itulah kebaikan dan itulah di situlah sifat mulia kita. Baik, jadi kalau akal kita, kita sebut akal, jangan kedekut memikirkan kebaikan. Satu kisah yang lain, di mana Abdullah bin Jaafar sahabat yang mulia ini, satu hari dia pergi intai-intai jalan-jalan, maka dia lalu satu kebun. Tengok seorang budak, hamba, berkulit hitam. Maka hamba ni dia kerja nampak kerja sungguh, dia perhati budak ni. Tiba-tiba sampai waktu rehat makan, dia hantar padanya tiga keping roti. Ini makan dia. Kata ketika dia makan tiba-tiba datang anjing kat dia. Lalu dibalingkan roti tu pada anjing. Lalu anjing tu menjele lagi, nak lagi. Baru nak sumbat, sumbat mulut dilempar lagi. Tu. Sampai habis berkalang dia. Lalu Abdullah bin Ja'afar berkata, ini orang pembuah makanan tu dia, dia diberi semua dan dia lebih pemurah pada aku kita dah sebut pada mukadimah kita dalam bab pemurah tingkatan-tingkatan dia ada tingkatan kita sebut sakak jud ishar sakak beri sikit simpan banyak itu sakak jud beri banyak simpan sikit ishar yang dia semua beri pada orang ini panggil ishar melebihkan budak ni dia lapar tapi datang anjing ni dia beri semua makanan dia Lalu kata Abdullah bin Jaafar dia Allah Ta'ala Eh budak, nak tanya sikit Kenapa kamu beri makan anjing tu? Lalu kata budak ni, ni anjing, ni anjing luar ni Bukan anjing sini Sebab kat sini bukan kawasan anjing Ni mesti anjing luar dan mesti dia lapar Dia anjing jauh, bersafir Kali itu aku beri pada dia Dan bila aku nampak tak cukup, aku bagi lagi Lalu kata Abdullah bin Jaafar, Habis kamu makan apa? Kamu makan apa? Majikan kamu biasa beri banyak mana makanan? Beri macam tuan nampaklah tiga buku roti. Habis kamu hari ni macam mana? apalah saya tahan lapar ni. Alhamdulillah kata, ini pemurah pada aku. Sanggup tahan lapar. Dia dah bersifat peringkat isyak. Isyak, lebihkan buat orang lain. Lalu Alhamdulillah bin apa cari siapa majikan budak ni? Maka dia beli budak ni. Dia beli kebong sekali. Dia beli semua peralatan kebong. Lalu dijumpa budak tadi dia merdekakan dan dihadiahkan ke Bahkan diceritakan pernah satu hari dan satu hari Abdullah bin Ja'far dia derma sebanyak 2 juta ringgit. 2 juta dia dan dalam satu hari. Ambil 2 juta. Macam 2 juta. Yang dia puluh-puluh ribu benda biasa. Kerana limpahan rezeki dia. Ini cerita orang yang punya kelapangan rezeki. Maka begitu patut dibuat. Lapang rezeki, maka lapanglah sifat baik dia. Kerana kalau dia lapang rezeki, dia tutup pintu baik. Dia sebenarnya sedang menyempitkan rezeki. Dia tutup laluan rezeki dia sendiri. Kerana yang kita dah sebut yang lapangkan rezeki, Allah lapangkan dia. Orang yang memudahkan orang, Allah mudahkan dia. Mayassara ala muslim, yassallahu alaih. Yang mudahkan orang Islam, Allah mudahkan dia. Allah fil awni al-abdi makanan al-abdu fi Auni akhi. Allah dalam pertolongan pada hamba yang tolong hamba jadi kalau kita contoh boleh baca secara lebih dalam kisah Abdullah bin Jaafar yang amat pemurah. Dan pernah mereka bersaing tiga orang. Hasan, Hussein dan juga Abdullah bin Jaafar. Mereka bayar. Umur bayar. Umur lebih kurang uh, mungkin Abdullah ni lebih tua daripada Hasan dan Hussein. Allah Ta'ala Anhumah. Cucu Nabi SAW. Tapi ketiga-tiga ini dibuat watak sama. Pemurah. Pernah pernah diceritakan bila mereka bermusafir, bila mereka musafir pergi haji, mereka begok tiga orang, kemudian akan diikuti dengan kontena-kontena barangan-barangan mereka. Ini mereka kalau musafir bawa bekal banyak. Banyak bawa bekal. Untuk apa? Nak sedekah untuk kegunaan mereka. Satu hari, ketiga-tiga lelaki, ketiga sahabat yang mulia ini, Hasan, Hussein dan Abdullah. Dia terpisah daripada kontena makanan dia. Dia pakai kopi lah seratus ekor unta yang penuh dengan makanan sian-sian. Dia pergi haji dia bawa di ni sekali. Dia punya kaya. Satu hari terpisah. Tidak jalan ikut lain, dia jalan ikut lain. Akhirnya mereka tersesat. Sehingga mereka terperangkap di tengah gurun padang pasir. Lalu berjumpa rumah seorang perempuan badui. Yang di luarnya ada seekor kambing. Yang kurus kering. Lalu kata mereka kami musafir putus bekalan. Apakah Bekala boleh kami menumpang dan makan sekejap? Itu mana boleh boleh. Ni suami aku ni tengah. Suami ada tengah pada pasir tengah cari rezeki. Tinggal aku je tak apa aku duduk je kat sini. Lalu perempuan ni pun semelih kambing tu. Semelih kambing, masak kambing tu. Beri makan tetamu. Beri makan tetamu sekian siapa tetamu ni kenyang, beri minum. Lalu kata Hasan, Hussein dan Abdullah kami nak pergi lah. Tapi suami dia belum balik. Suami dia belum balik. Dia dah jamu tetamu tu kat luar rumah dia. Luar kemah. Dia bila suami dia balik. Pertama suami tengok kambing dia tak ada. Mana kambing aku? Mana kambing? Kata bini meleh dah bang. Tetamu datang. Tetamu datang. Siapa dia? Tahu dia kata dia orang Quraish. Lagi suami dia tak percaya. Mana ada orang Quraish miskin? Orang Quraish ni orang kaya-kaya pula. -kaya. Quraish-Quraish boleh sebut Quraish. Ni orang kaya macam kita hari ni lah kalau sebut. Ni orang mana? Asal orang berunai. Datang minta sedekah. Tuan-tuan percaya? Contoh Ni lah orang Emirate. Datang minta sedekah. Ni Emirate. Mana ada Emirate miskin? Contoh. Mana ada orang berunai miskin? Pada kita punya persepsi macam tu lah. Datang minta sedekah. Tiga-tiga lakinya berkata, Makcik, kalau Makcik turun ke Madinah, Makcik carilah kami kepada makan. Hai, kami ni orang Quraisy. Macam sebut je nama kami. Ni Hasan Hussein Sayyid, Abdullah. Makcik ni dia tak baca Facebook, dia tak kenal orang. Dia pun tak ada IG, dia tak ada TikTok. Mana kenal orang, popular ni, Ini orang kamu tak tahu apa. Dia pun tak peduli dengan orang popular, tak peduli. Dia peduli hidup dia. Tapi suami dia ada pengetahuan sikit. suami dia ada Facebook, ada friend dua orang tentulah. Aku suami dia kata, siapa datang rumah kita? Kata isteri dia, orang Quraish. Dia kata dia ni terputus bekalan sikit-sikit. Suami tak percaya. Kamu ni kena scam lah. Kamu boleh. Dia tipu. Sini dia pun diam. Satu hari mereka turun ke Madinah. Turun ke Madinah untuk mencari tahi unta. Sebab tahi unta ni tuan-tuan. Rupanya tahi unta ni banyak gunanya. Dijadikan sebagai bahan api. Tai unta ni jadi bahan api, bahan pemanas badan di tengah padang pasir. Kita nampak tai unta tu, takak tai unta je, tak nampak lebih pada tu. Dia, tai unta banyak kelebihan dia. Kegunaan dia. Dia menjadi bahan bakar paling paling hebat. Paling paling cepat membakar. Akhirnya tengah duk cari tai unta, duk kutik tai unta. Free lah tai unta tak ada orang jual. Aku terserempak dengan Sena Hussein di Allah Ta'ala. Eh makcik kata Sena Husin. Makcik ingat tak saya? Kita tak ingat. Kami yang dulu musafir terputus bekalan. Dan makcik jamu kami yang kami. Boleh tak datang musafir sekejap? Kata makcik tu bolehlah sekejap. Dia dengan suami dia. Pergi. Di Lalu Sena Hussein beri kepada dia. Dengan seribu ekor kambing. Dan dengan dua ribu keping emas. Dua dinah. Ambil. Ini balasan kebaikan makcik. Tapi makcik, makcik jangan balik lagi. Jumpa dengan abang saya pula. Ni ya, abang saya pun bagi juga saya Hassan. Eh, saya Hassan buat benda yang sama. Bagi seribu ekor kambing dan dua ribu keping emas. Lalu kata saya, Hassan, seorang lagi, seorang lagi. Abdullah. Ah, ha, Tiga-tiga kena bagi. Lalu jumpa Abdullah. Lalu kata Abdullah, makcik nasib, makcik datang jumpa saya last sekali. Kalau makcik datang jumpa saya pertama, Pernah Sain Hassan Hussein tu nak, nak bagi. Maka diberikan dua ribu ekor, ekor kambing. Dan duit lebih banyak pada Hasan dan Hussein. Itu dia kata, kalau makcik datang jumpa saya, penak dua orang tu. Lagi. Okay. Sebab mereka suka bersaing. Bersaing kebaikan. Ada ah, ni bagi dua ribu, kena bagi tiga ribu. Ini cerita yang masyur kisah Hasan Hussein dan Abdullah. Dengan wanita badui <coughs> yang menolong dia. Kerana mereka orang pemurah. Kata orang pemurah ni, dia akan menghargai sekecil-kecil pemberian pada dia. Jangan kata yang besar. Sekecil pemberian, dia melihat seolah-olah dia beri dapat banyak. Kan dia orang pemurah. Tapi orang kedekut. Dia beri sebesar-besar pemberian, masih dia tak pernah peduli. Dia tetap kata, tak pernah tolong saya. Besar dah bagi. Sebab dia kedekut. Tapi kalau orang tu pemurah, kalau orang ni buat baik sikit je kat dia, tak payah banyak, dia dah rasa terhutang budi besar. Pada orang buat baik ni. Kerana watak pemurah, dia akan menjadikan siapa pun yang dia berhutang kebaikan. Orang pemurah ni tak suka berhutang kebaikan dengan orang lain. Kan dia ingin buat baik. Ini kisah masyur Abdullah bin Jaafar Allah Ta'ala Anhumah dan juga adik ni dia punya saudara mara dia maksud sahabat yang mulia Hassan dan Husin. di Allah Ta'ala Anhumah Jami'an Allah Ta'ala Assalamualaikum